kesakitan ini. Tapi cinta bukan milik kita. Tuhan hapuskan semua kenangan. Shira, sangat berat tanggungjawabnya sebab penyanyi asalnya bersama dengan kita pada malam ini. Tapi apapun juri awam, berapakah markah untuk Shira? Satu, dua, tiga, empat. Wah, full mark. 20 markah untuk Shira. Tahniah Shira, maknanya juri awam kira dah bagi full mark. 20% tu kira dah betul, settle dah. Apa kata Datuk Hatan pula? Shira, saya sangat suka Shira tak ada discount nyanyi. Itu memang baik lah. Karena saya boleh nampak keikhlasan hati Shira. You wallap, you cukup-cukup bagi ni kan, tak ada discount. Itu baru performer dek. You know, saya nampak awak ada sikit-sikit je lah, sikit-sikit je yang dia punya pitching tu. Tetapi the rest awak punya, lain kali awak
awak memang salah seorang yang konsisten, saya tahu. Lepas ni awak bagi lagi macam gini. Kerana ini kualiti yang kita perlukan for the future. Yes. Terima kasih, Datuk. Ha, inilah kualiti yang kita carikan. Dan nampaknya Datuk Hatan pun puas hati dengan persembahan Syira. Apa kata Datin Alia pula? Lagu pun dari Datin Alia juga ni, Kisah Hati. Silakan. Okay, hi Syira. Ya, Kak. Okay, untuk lagu Kisah Hati, saya sendiri akui kalau saya penat ke, banyak sangat fikir, saya pun tak boleh deliver lagu tu dengan baik. Tapi hari ni saya tengok Syira macam apa berperang kat atas tu, dan I rasa you dah menang kot. Wow, kata-kata yang sangat positif daripada Datuk Hatan dan Datin Alia. Sebelum kita dengar komen Black, saya nak cerita sikit lah. Dua hari lepas sebelum saya tidur, saya dah balik-balik Facebook. Tengah-tengah main Facebook tu, saya terjumpa satu video yang viral juga, di mana Black telah marah Syira. Dia marah, dia betul-betul marah. Siap baling-baling, siap campak-campak buku lagi. Boleh tak Black jelaskan sikit apa sebenarnya berlaku? Kita nak Black jelaskan. Silakan Black. Okey, pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih kepada juri awam dan juga juri profesional. Baik. Memang pada ketika itu saya dalam keadaan marah, tapi marah sebagai seorang guru. Okey, marah sebagai seorang abang untuk mendidik adiknya, untuk mendidik pelajarnya menjadi lebih bagus. Kadang-kadang cikgu kita pun marahkan kita. Betul. Tapi okey, dan Syira, abang ada kata-kata semangat sikit untuk Syira. Baik eh. Semahal-mahal sebuah kemaafan, mahal lagi sebuah kepercayaan. Kerana amat mudah untuk kita memaafkan, tapi amat sukar untuk kita mendapatkan kembali kepercayaan. Wow. Baik. Ya, betul. Sebab apa abang cakap benda ni? Sebab orang semua dah mula percaya akan Syira. Orang semua dah mula percaya akan kebolehan Syira. Jadi buat, teruskan. Jika Syira terlanggar sebiji batu dan jatuh, apabila Syira bangun, elak batu tu. Jangan langgar lagi batu yang sama. Yeah. Teruskan. Wow. Black begitu bersemangat bila dapat 20 markah daripada juri awam. Isi. Sekejap. Saya minta kesempatan ni untuk minta maaf dekat Abang Black sebab saya melawan cakap dia apa semua. Syira, kejap. Tak semestinya orang yang lebih tua daripada Syira tak boleh minta maaf daripada Syira. Sebenarnya salah abang, abang minta maaf daripada Syira. Touching. Kejap, Datuk Atal buat ada. Datuk Atal, silakan. Syira, tapi kadang-kadang masa saya mula-mula pun saya argue dengan M. Nasir. So, tapi argue tu tak apa. Debate, okey. Dia tak semestinya awak baru, awak kena yes saja. No. Awak kena fight apa yang awak rasa betul juga, you know? Ya. Yeah. Terima kasih Datuk Hatan, terima kasih juga kepada Syira. Baiklah, maaf dan maaf kepercayaan. Selepas kepercayaan, perolehlah kejayaan. Dan malam ini kita dapat saksikan sendiri macam mana persembahan Syira.